Kelab bola sepak Sabah, Sabah FC memperkenalkan logo rasmi baru pasukan mereka hasil ciptaan pada penyokongnya yang dipilih menerusi satu pertandingan. Sabah FC Standard Berhad dalam satu kenyataan berkata, logo karya Fizrarudin Zainal Abidin itu terpilih setelah memenuhi syarat-syarat reka bentuk selain turut menerima undian terbanyak di laman Facebook pasukan berkenaan. Logo berbentuk bulat berasaskan warna rasmi bendera negeri Sabah iaitu merah, putih dan tiga jenis biru itu turut memaparkan Gunung Kinabalu sebagai simbol utama dengan perkataan Sabah Football Club beserta simbol bola sepak serta bunga padi.